Nih, kalau uric acid tinggi. Semua ahli kaji dalam bidang perubatan, semua dalam dunia ni, yang Islam, yang tidak Islam, mengakui bahawa gula adalah bapa kepada segala penyakit. Dia duduk di samaran. Saya cakap benda ni di semua kuliah saya. Tuan-tuan kena buat keputusan untuk tinggalkan dia. Sebab dia duduk di samaran. Bila duduk di samaran, kita nak jaga agama pun susah. Anak kita lagi susah. Dan dengan burger dia telan, dengan hot dog dia telan, KFC dia telan. Susah. Tanda susah. Senang ya. Subuh tak boleh bangun. Tak boleh jaga agama. Subuh tak boleh bangun tu tak boleh jaga agama. Bukankah kita baca hadis Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang menegakkan solat, dia menegakkan, dia menjaga agama. Barang siapa tak solat, dia meruntuhkan agama. Ini buat makan eh, nombor 4 eh. Permakanan sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi apa nak ganti? Nak ganti apa? Kena gostan tuan-tuan. Tengok dia moyang-moyang nenek kita makan apa. Bukankah mereka dulu makan gula merah? Gula yang diperbuat daripada air nira. Nira nyok tu. Kan? Lepas ada mayang nyok tu, dia potong situ. Ambil nira. Nira ni boleh ambil dua. Kalau betul-betul buat dua hari. Dua kali sehari boleh ambil. Pagi dengan petang. Lepas tu masak dia sampai jadi beku. Kalau rajin tumbuk-tumbuk, blend sampai jadi gula pasir. Warna merah lah. Tu orang dulu makan tuan-tuan. Gula merah lagu tu tuan-tuan. Gula merah masuk dalam makmal, kita buat kajian, tak ada 1% pun gula jahat. Gula sukrus yang saya sebut tadi tu, dalam gula merah 1% pun tak ada. Itu sebab orang dulu kita jarang dengar orang kecil manis, orang dulu moyang-moyang ni. Hidup sampai 100 tahun lebih umur dia. Sakit tak ada. Saya pergi di selatan Thailand. Satu pekan kecil. Mereka jemput saya pergi sana. Saya pergi sana lah. Mereka jamu saya teh. Ayak teh. Saya tengok ayak teh tu setengah gula. Setengah ni gula, setengah ni teh. Alamak. Macam mana? Tapi bukan gula pasir. Gula pokok ta. Sana panggil pokok ta. Kalau sini kita panggil pokok kelapa laut. Bisa tengok tak pokok tu? Ada kot sini kan, tapi tak banyak lah, tempat mereka banyak. Jadi dia buat gula tu daripada gula tah. Saya minta air panas, sebab apa? Manis sangat, kena tambah air panas. Kemudian lepas minum, dia minta tolong suruh cek darah tinggi macam mana. Penduduk kampung lebih kurang dalam 20 orang. Saya kata habis ni kalau cek macam mana semua tinggi ni. Tuan-tuan tahu tak apa jadi? Saya cek, seorang pun tak ada macam mana. Seorang pun tak ada kecil manis. Dia makan gula setengah gelas. Tapi seorang pun tak ada kecil manis. Pasal apa? Dia makan gula yang tak ada sukrus. Tak ada gula jahat. Kena tipu kita tuan-tuan. Saya buat kajian, tuan-tuan boleh tanya ahli-ahli kajian saya. Di belakang tu ada dua orang ahli saintis yang ikut saya sekali. Bila kita buat kajian, ya Allah, seolah-olah ini satu senjata sulit daripada musuh Islam. Kita makan bukan kata penyakit saja mai. Kedua, rohani kita jadi rendah. Rohani kita, kekuatan kita. Dia rohani tinggi ni tuan. Sebut nama Allah ni nikmat. Lebih nikmat daripada segala-galanya. Allah. Tapi kerana dalam darah kita ada benda kotor, sebut nama Allah seperti mana sebut nama orang. Tak ada apa-apa. Sedangkan kejayaan Islam, musuh boleh kalah dengan kerohanian. Bukan dengan kekuatan, kerohanian. Tuan-tuan tahu tak saya pergi berjalan di museum? Boleh cerita lagi kah? Saya berjalan di museum, ada 7 museum di Surabaya. Surabaya ada 7 museum. Salah satu museum ditunjuk bagaimana kekalahan tentera perikatan. Pada tahun 1946, bila Indonesia isytihar kemerdekaan, dia isytihar tu dia tak dapat restu Belanda. Belanda marah, dia pakat habis tentera perikatan Belanda, UK, United Kingdom, Australia, New Zealand, semualah dengan Amerika mai serang Surabaya. Pasal apa? Dia isytihar kemerdekaan tanpa kebenaran Belanda.
Bila ada peperang, orang Islam kita lawan, ulama-ulama kita turun, hak kapal terbang yang duduk terbang tu, ni dalam muzium ni, salah satu muzium di Surabaya, yang terbang, dia buka serban, dia tibai sekali, habis kapal terbang. Tak kena pun, dia tibai lah. Jatuh kapal terbang. Yang kapal-kapal laut yang luak banyak-banyak tu, ambil pasiak, baca doa, baling. Habis kapal lepa. Tentera yang berjaya mendarat, di lembing dengan buluh runcing. Lari 1946, lepa lari, lepa kalah tuan-tuan. Tapi lepa tak masukkan dalam sejarah lepa. Tutup, tapi sejarah tu ada lagi. 1946 di salah satu muzium di Surabaya. Dan kampung ulama yang terlibat menentang tentera perikatan tu, kampung tu sampai hari ini kerajaan Indonesia tak kenakan cukai pada mereka kerana mengenangkan jasa mereka masa mereka tu. Hebat tak hebat orang Islam? Kekuatan kita rohani. Lepa tahu, pasal tu lepa buat makanan-makanan samaran banyak-banyak supaya kita ni tak kuat. Tuan-tuan, salah kalau kita bangga di Oxford University ada Fakulti Islam. Salah. Salah kalau kita bangga di Cambridge University ada Fakulti Islam. Salah. Tak boleh bangga. Kena susah hati. Bila ada fakulti, mereka akan buat kajian. Hadis ni, ayat tu, hadis ni, ayat tu. Tiba-tiba dia lampau hadis ni. Halal itu jelas, haram itu jelas. Yang samaran, kalau orang Islam tak boleh tinggal yang samaran, mereka akan jadi tak kuat, agama tak boleh jaga, akhlak tak boleh jaga. Ha, jumpa dah. Maka ciptalah makanan-makanan samaran yang hari ini banyak dalam pasaran. Ni tuan-tuan. InsyaAllah. Boleh tinggal tak pula? Ha, tu dia, tu dia. Ha, saya kena cakap. Sebab kalau tak cakap, saya salah. Tuan-tuan tengok lah, ni dah ada dah. Brown sugar lah. Lepas dah mula tahu dah. Tapi kena jaga-jaga. Brown sugar tu dia buat dakwat ya. Dia buat ink ya. Warna. Kena dapat betul-betul. Tolong siapa-siapa yang ada pokok nyok di rumah, jangan tebang. Satu rumah kalau ada dua batang hingga tiga batang, dia boleh buat dah gula untuk sebulan makan untuk keluarga aja. Ada 8 orang dalam rumah. Sebulan makan boleh dah. Ha, cuma kena belajar lah macam mana nak ambil. Itu saja. Boleh insyaAllah. Ini buat makanan samaran. Seterusnya saya nak tanya tuan-tuan. Coca-Cola tuan-tuan kenal tak? Kenal lah. 100 plus. Nescafe. Siapa buat? Siapa yang buat minuman ni? Yahudi kan? Ha, tak usah baca Quran lah. Yahudi yang jadi baik dah. Tambah yang underplus ni, dia kata boleh baik demam. Jadi Yahudi dah jadi baik, Quran suruh baca. Sebab Quran kata Yahudi Nasrani musuh kamu. Tapi lah ni dia jadi baik dah. Dia buat minuman sedap-sedap. Lepas tu minuman tu ada ubat pula. Jadi baik lah. Bukan tuan-tuan. Dia tetap jahat. Dia hantar mai kat kita minuman yang asidnya 2.7 Coca-Cola. 100 plus 4.7. Ni bawah pada 6 ni semua racun. Semua ni racun. Tuan-tuan tak tahu? Tuan-tuan nak tengok tak? Tuan-tuan nak tengok tak? Tuan-tuan nak tengok lepas isyak kena tunggu. Ha, semua muka sedih. Saya akan tunjuk depan ni. Kalau tuan-tuan tunggu, saya akan tunjuk depan ni. Depan mata tuan-tuan, tuan-tuan boleh tengok macam mana mereka tipu kita dengan menggunakan beberapa bahan kimia. Saya akan tunjuk. Tuan tengok tak? Lepas tu saya akan tunjuk sunnah Nabi SAW, kehebatan dia melalui kajian saintifik. Nak tengok tak? Nak eh? Okey. Coca-Cola kenal, Nescafe kenal, 100 plus kenal. Saya nak tanya, Talbina kenal tak? Talbina. Ini satu minuman yang termaktub dalam hadis Bukhari Muslim. Nabi bersabda, berikanlah kepada pesakit kamu akan minuman Talbina. Sesungguhnya ia mampu mententeramkan jiwa. Apa itu minuman Talbina? Susu kambing campur dengan bali, ataupun bali campur dengan madu, dinamakan Talbina. Tapi Talbina tidak dipromosikan.
Ini minuman Nabi suruh minum. Tuan-tuan kenal tak? Teboh. Teboh. Lipton. Kenal lah. Siapa punya? Acong. Betul. Cina punya. Kalau mengaji untuk guru saya, jangan. Kamu makan apa? Usul. Makanan itu datang pada siapa? Siapa buat? Dia semayang ke tak? Dia mengaji ke tak? Itu dia. Usul makanan. Tebo, Lipton semua kenal kan? Warna tu tuan-tuan, tuan-tuan ambil air sejuk dalam peti. Peti ais. Ambil air sejuk, bubuh, berpeluh gelas ni air sejuk. Ambil teh tu bubuh, keluar habis warna dia. Ni dalam air sejuk sepatutnya kena keluar masa air panas. Ni air sejuk pun keluar. Teh ke warna tu? Orang suka minum warna ni, uric acid dia akan naik, gout dia bertambah. Tebo kena, Lipton kena. Baik, saya nak tanya, daun sanda, daun sanda. Ini hadis daripada Ibnu Majah. Satu ketika Nabi tengok sahabat dok makan daun. Nabi tanya, apa daun kamu makan? Sahabat kata, ini daun untuk cuci perut kami. Nabi kata, jangan makan daun tu. Kalau nak cuci perut, kena makan daun sanna. Dia akan cuci perut kamu. Hadis yang lain bagi tahu, Nabi bersabda, punca segala penyakit adalah di perut kamu. Bisa dengar tak hadis ni? Punca segala penyakit adalah daripada perut kamu. Hadis ni yang saya baca tadi, cucilah perut kamu dengan daun sanna. Dalam hadis Ibnu Majah, Nabi SAW bersabda, jika ada obat untuk mati, jika ada obat untuk mati, sanalah obatnya. Bak makan minum ni dia persembunyi terus tuan-tuan, tutup terus, tak bagi kita tahu. Saya dengan imam-imam besar negeri Kelantan 2 tahun lepas menjelajah Eropah di bawah tajaan kerajaan negeri. Nak bagi tu imam ni nampak di luar ni macam mana hebat orang Islam. Sampai di Amsterdam, Belanda. Kami minta daripada University Amsterdam nak masuk perpustakaannya. Sebab kita dengar dalam perpustakaannya ada 6,000 kitab. 6,000 kitab orang Islam yang lepas rampas masa zaman penjajah. Lepas sembunyi di situ. Kami minta nak tengok. Apa dia kata apa? Dia kata apa kami? Orang Islam tak boleh tengok. Dah nak buat jenah mesti lepa punya. Kena keluar lah. Nampak tak? Lepa tutup tuan-tuan, buat perubatan, buat apa semua lepa tutup, tak bagi tahu kat kita. Lah ni baru kita tengok daun sana. Lama ni tak pernah dengar kan. Pokok dia rendah-rendah ya. Pesakit saya bagi makan benda ni tuan-tuan. Ya Allah ya Tuhan tu, dia keluar, ya Allahu akbar. Najis kita kumpul di perut kita 20 tahun dulu semua keluar habis. Berkeping-keping macam besi karat. Bila keluar penyakit di perut, tak ada. Tak ada lah najis di perut kita. Kita ambil makanan sunnah yang lain, jadi sihat tuan-tuan. Sebab Nabi kata, punca segala penyakit di perut kamu. Tuan-tuan minta maaf ya. Kalau saya suluh tengok tuan-tuan punya khusus, saya boleh tahu tuan-tuan sakit apa. Masuk kamera tu tengok hitam dalam tu. Itu tanda tuan-tuan uric acid banyak. Darah tinggi ada, kolesterol ada, gout ada. Kalau masuk tengok merah-merah, lemak banyak, kencing manis tinggi. Dia kalau kita suluh usus kita, keliling dalam usus tu tuan-tuan, nampak asal usus dan nampak saraf-saraf, urat-urat dalam usus. Itu usus yang bersih. Tuan-tuan, Nabi bagi tahu, cucilah perut kamu dengan daun sanna. InsyaAllah lah. Ya? Ni sakit gigi teruk-teruk, anak-anak cucu kita sakit gigi kekuat. Talbina 5 minit ya. Dia duduk sakit tu, bagi minum 5 minit. Masa tu lebih kurang 5 minit hilang sakit gigi tuan-tuan. Tuan-tuan nampak dah Islam ni penyelesai masalah dunia akhirat. Nampak tak lah ni? Nampak tak? Itu buat makanan banyak kalau nak sentuh ni. Banyak. Buat kita makan salah dah tuan-tuan.
Nanti lepas isyak saya akan tunjuk, saya ada ayat Coca-Cola, saya ada 100 plus, saya ada ayat Zamzam, saya ada madu, dan saya akan tunjuk macam mana eksperimen. Tuan-tuan tolong tunggu. Korban sikit. Lepas ni esok cuti lah, tak apa, nak tidur sampai esok pagi, sampai lusa pun tak apa. InsyaAllah eh. Yang terakhir sekali tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, berbekam. Berbekam dan al-fasjdu. Berbekam dan al-fasjdu. Bekam ni tuan-tuan tahu dah. Cuma saya nak beritahu di sini, kena bekam cara sunnah, iaitu kena toreh. Toreh. Ya? Bukan cocok. Cocok ni akupuncture, cara orang Cina. Cara kita hijamah, dalam bahasa Arab dipanggil hijamah. Hijamah ni toreh. Toreh dan hisap. Toreh dan hisap. Ha, ini bagi betul bekam lagu mana. Yang kedua, tadi sebut al-fasjdu. Al-fasjdu ni buang darah. Bila nak guna sistem al-fasjdu ni, ketika orang nak kena stroke. Orang nak kena stroke lagu mana? Dia cakap telo. Kita jumpa kawan kita, kalau cakap telo, cepat-cepat tu nak kena stroke dah. Cek sejarah dia. Dia ada darah tinggi pula. Dia ada kolesterol tinggi pula. Cakap telo. Ah, ha, cepat-cepat tuan-tuan. Kalau rasa lembek tangan kaki tu, ha, dia lah stroke tu. Kebah-kebah tu jaga. Apa nak buat? Cara Islam. Dia guna al-fasjdu. Ini Nabi ajak tuan-tuan. Cucuk di 10 jari kita dengan jarum. Jarum hak cucuk tu lah, ada lubang tengah tu. Jangan ambil jarum jahit baju tu. Tu tak boleh. Jarum yang hak cucuk orang tu, di lubang tengah tu ada. Cucuk di 10 jari kita ni, darah keluar. Darah buat keluar macam air pipe dia keluar tu. Tadah sampai satu gelas. Satu gelas tu cukup. Jangan lebih. Kalau lebih mati. Ha, ini, kena, ini saya cerita tapi jangan buat. Nak buat kena belajar. Eh? Jangan buat, nak buat kena belajar. Jadi cukup satu gelas, berhenti. Lepas tu hak luka di jari ni, ambil madu, tutup. Baca surah Masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Semua jari ni, dia berhenti darah. Stroke tak jadi. Ha. Saya main ni hari ke-12, hari ke-13 dalam safar saya daripada Johor sampai Jitra. Ni tak balik rumah lagi ni. Esok baru nak balik rumah. Ha, tuan-tuan nak ikut saya? Belajar benda lagu tu lah bertahun-tahun. Saya belajar tu guru saya. Pukul 2:30. Kelas habis pukul 12. Pukul 2:30 tu guru kata, 2:30 hari ni kita sambung balik. Ya. Tu dia yang tahu guru. Kalau tuan-tuan boleh tunggu, Allah akan pilih tuan-tuan punya anak-anak jadi orang alim insyaAllah. Boleh? Ha. Jadi saya jumpa ustaz kawan saya di Kuala Lumpur, di Ulu Langat. Eh bukan, di Rengit Johor. Bila saya cerita al-fasjdu ni, dia cerita kat saya, betul dia kata. Dia kata kawan saya satu ketika depan saya nak jadi stroke, nak rekod lah kaki tangan tu, nak rekod lah. Tiba-tiba dia jatuh. Yalah, dia stroke tak boleh nak buat apa, jatuh lah. Jatuh-jatuh tangan tu kena benda tajam. Bila kena benda tajam, darah keluar macam air pipe. Keluar tu darah, dia yang duk rekod nak kena strok, tak jadi strok. Saya kata, ustaz, ilmu ni tutup dah, Yahudi tutup dah. Tapi Allah maha kaya. Allah nak bagi ustaz ilmu. Allah bagi kemalangan. Allah bagi satu orang jadi kemalangan, kita boleh belajar. Ini kayanya Allah Ta'ala. Lepas tutup, lepas tak mau kita tahu benda ni, tapi Allah boleh bagi tahu dengan berbagai-bagai cara. InsyaAllah, tuan-tuan. Yang penting kita punya tauhid dengan Allah kena kukuh. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, 5 perkara ni, kalau kita nak jaga kesihatan, nak jaga, nak rawat penyakit yang kita ada, 5 perkara ni tuan-tuan kena amal. Pertama, kalimah thayyibah. Saya teranglah tadi. Yang kedua, ini kalau pondok kami kena marah ni. Yang kedua, sunnah ni termasuk nombor satu. Ya, kalimah thayyibah. Yang kedua, amal. Saya sentuh tadi kan, buat sembahyang hajat, sedekah kan. Yang ketiga ni, ruqyah syar'i. Yang keempat, pemakanan sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan yang kelima adalah berbekam dan al-fasjdu. Ini 5 perkara kalau buat hayati, kita tak akan terikut-ikut dengan apa yang mereka katakan. InsyaAllah tuan-tuan. Boleh? Lagi sekali mai, jangkut semua ada nah.
InsyaAllah eh. Baik, lepas isyak ni, tuan-tuan lepas ni lepas semayang, main isyak, boleh tunggu tak sikit, lebih kurang dalam 20 minit saja. Eksperimen ujian sains tu 20 minit saja, boleh? Nak tengok tak? Ha, nak baru saya nak buat, kalau tak mau saya tak mau buat. Ha, jadi tuan-tuan semayang isyak, lepas isyak kita start selalu. Ya, saya tak semayang sebab saya jamak lah di belakang tadi, supaya bila tuan-tuan semayang saya di belakang boleh siap alat-alat, alat-alat kelengkapan saya untuk buat eksperimen, insyaAllah. Jadi saya minta maaf banyak-banyak pada tuan-tuan jikalau saya tersalah bahasa, dan minta ampun daripada Allah Ta'ala. Maaf masa 10 17, saya rasa ni rekod lah. Tak pernah orang ngajak lagu ni lah. Ha, tuan-tuan serik lah. Tak apa, lagi sekali saya main isyak saya berhenti. InsyaAllah eh. Kita tangguh majlis kita dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.